Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Kita test dulu Saya bersiaran langsung lah, daripada... Uh, saya bersiaran langsung daripada masjid berdekatan rumah saya lah. uh, Masjid pertama saya dulu uh, Masjid Alam Damai Jadi saya nak test suara Saya nak test suara ada tak uh, clear tak? Saya punya... Suara saya ni Sebelum kita mulakan Tazkirah pada Petang ini, Kita nak test dulu Audio macam mana Ada 5 yang menonton Setakat ni Alhamdulillah bersama dengan kita Ada feedback Tolong bagi feedback sikit Kalau kita bersiaran daripada studio Masjid Sayyidina Omar Tak menjadi masalah InsyaAllah boleh bagi feedback uh, Sebelum kita mulakan tersekirah uh, pada petang ni Berkaitan dengan suara Sengaja saya tak pakai uh, mic uh, Ni uh, Kalau kata suara okey... Kita akan mulakan insyaAllah <coughs> Dan saya pada petang ini adalah uh, sebagai penceramah ganti uh, Penceramah ganti Slot saya semalam uh, Slot saya semalam Jadi pada Uh, petang ni saya diminta untuk menggantikan Al-Fadil Dr Akmal. Uh, al Fadil Dr Akmal yang sepatutnya Dr Akmal akan bersama dengan kita uh, tapi nya di saat akhir, di saat akhir uh, tadi dalam jam uh, 10 pagi uh, baru kita dapat uh, message daripada Dr Akmal menyatakan bahawa dia di IJN uh, sedang uh, dirawat jantung. Bypass jantung katanya lah Untuk uh, cek dari segi jantung Presidio jantung Jadi sama kita doakan guru kita Al-Fadhil Dr. Akmal uh, Dapat Allah Ta'ala berikan kesembuhan uh, Kepada beliau uh, InsyaAllah Jadi dah uh, lewat Untuk kita mencari penceramah ganti Maka uh, nakitlah lah uh, Terpaksa untuk uh, mengisi Uh, masa pada petang ni bersama dengan uh, jemaah uh, penonton uh, Facebook live Masjid Sedina Omar Al Khattab uh, diharapkan uh, semalam saya dah bersama jadi diharapkan tuan-tuan tak boringlah untuk bersama dengan saya lagi saya takut juga kalau setiap hari kita bersama ni jadi boring. jadi apa anda kuliahan apa yang nak saya bercakap ini pun berdasarkan kepada Quran, kepada Sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dua perkara nya ya Insya Allah untuk kita kongsikan bersama dengan sedang penonton yang dirahmati Allah. Kalau semalam Assalamualaikum tu Datuk Ridwan bersama dengan kita Wan Hasanah WY Alhamdulillah clear Ustaz. Alhamdulillah. Uh, clear uh, InsyaAllah kita boleh bersantai Kita boleh bersantai Kalau ada persoalan nak bertanya dengan saya pun uh, Saya insyaAllah boleh layan uh, Pada komen-komen uh, tuan-tuan -komen, uh, di bawah ni uh, Sebab uh, saya pun tak ada tajuk pada petang ni Dan tidak dirancang untuk bercakap pada hari ni Tapi kita mengisi juga slot ni ni Untuk sikit sebanyak dapat kita bertazkirah uh, Dengan lebih lanjut uh, Mengisi ruang uh, kekosongan Uh, yang uh, saya sebutkan tadi uh, di saat akhir penceramah kita diuji dengan sedikit uh, kesakitan uh, dibawa ke Institut Jantung Negara untuk cek jantung uh, ini Dr Akman sama kita doakan sekali lagi uh, pada yang baru masuk <coughs> Insyaallah semoga ia cepat sembuh insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya nak bawa pada petang ini kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita santai saja. Kita Nabi sallallahu alaihi wasallam yang semua sedia maklum, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam naik mimbar pada satu hari, naik mimbar. Ini familiar. Naik mimbar Nabi mengucapkan perkataan amin. Nabi naik mimbar kedua, Nabi mengucapkan perkataan amin. Nabi naik mimbar ketiga Nabi mengucapkan perkataan amin. Ha okey tuan-tuan. Bila kita dengar hadis ini kita dapat membayangkan bahawa mimbar Nabi tu macam straightnya dan memang mimbar Nabi straight. Nabi buat langkahan pertama satu tang langkah, langkahan kedua satu langkah, langkahan ketiga satu langkah kemudian Nabi paling ha, kepada jemaah makmum yang berada di depan. Jadinya mimbar Nabi tu kalau kita pergi ke masjid Nabawi. Ha, kalau kita pergi ke masjid Nabawi, kita masuk dalam kawasan Rawdah. Itu mimbar Nabi. Namun mimbar tu terlalu tinggi. Ha, tempat kedudukan, ter kedudukan asal mimbar Nabi ada riwayat mengatakan di situlah. lah. Ha, dan ada riwayat dia mengatakan ha, di tempat sebelah mihrab. Alah kulihat bentuk mimbar Nabi itu ada tiga anak tangga sebenarnya. Bentuk mimbar Nabi itu ada tiga anak tiga hendak tangga langkah pertama sebab tu dalam cerita ni nabi langkah pertama nabi sebut amin langkah kedua nabi sebut amin langkah ketiga nabi sebut nabi sebut amin jadi tiga langkah bermakna mimbar nabi ada tiga dan bentuknya naik straight ke hadapan dan mimbar kita hari ini imam kadang-kadang dia hilang tiba-tiba muncul di atas mimbar maknanya imam lalu di kawasan belakang mimbar kemudian naik atas mimbar itu bukanlah bercirikan kepada mimbar rasul aku lihat tak apalah sebab kita nak tunjuk apa nak tunjuk kata itu ciri uh, mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mimbar itu pun sebenarnya uh, diciptakan oleh sahabat. Sebab apa mimbar itu tercipta? Daripada mana asal mimbar itu tercipta pun adalah daripada uh, kisah sebatang tamar. Uh, kalau tuan-tuan ingat kisah sebatang tamar yang menangis. Uh, petang ni santai tuan-tuan kita slot Uh, menggantikan al-fadil doktor. Uh, kita bercerita aja dengan dengan santai insya-Allah. Uh, batang tamar yang uh, yang digantikan dengan mimbar, batang tamar yang menangis. Uh, kalau tuan-tuan ingat kisah tangisan uh, sebatang tamar, tuan-tuan. Uh, Nabi SAW di awal Nabi berkhutbah, Nabi tidak ada mimbar. Nabi pegang batang tamar. Ha, kemudian bila dah sahabat melihat Nabi dengan bersandarkan kepada batang tamar, apakah salahnya dibuatnya mimbar untuk Nabi? Maka ditanyakan Nabi dulu, boleh tak nak buat mimbar? Nabi kata, silakan. Maka mereka membentukkan mimbar Nabi dengan tiga anak tangga. Tengok kan? Makasanya bila Nabi mula menggunakan mimbar tersebut untuk Nabi berkhutbah, tengah Nabi bercakap, Alhamdulillah amma ba'du faya'ibadallah ittaqullah, tiba mendengar tangisan anak kecil tangisan anak kecil eh, anak kecil. Ha, tengah Nabi berkhutbah, -ber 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 mula berkhutbah, mendengar tangisan anak kecil dan tangisan itu semakin lama semakin kuat. Sehingga kan apa tuan-tuan, sehingga kan Nabi terpaksa turun daripada mimbar. Dan mencari di mana keluarnya suara tadi, lihat tiba Nabi pergi kepada batang tamar yang sudah penderuput batang tamar tu tuan-tuan. Sudah pun reput batang tamar tu dan apa Nabi buat Nabi peluk batang tamar Nabi gosok batang tamar Nabi belaikan dia sebagaimana anak kecil dan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, batang tamar yang sudah kering, batang tamar yang sudah pun mati, namun menangis kerana rindukan Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Nabi menjanjikan batang tamar ini akan berada di syurga bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah tuan-tuan. Itu apa tuan-tuan? Syafaat rindukan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ni kita ni apa hamba Allah, kita ni umat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak dapat nak duduk satu syurga dengan baginda Nabi, alangkah mulianya lagi apa nama batang tamarta tersebut berbanding dengan berbanding dengan kita. Nah, ha? bila dah Nabi janjikan dia duduk sesurga dengan Nabi baru dia berhenti menangis tuan-tuan. Ha, jadi kita jauhlah perlu berharapkan bahawa kita teringin sangat Nak duduk satu syurga dengan Nabi Kaedah nak duduk satu syurga dengan Nabi Kena rindu Nabi Kena ingat Nabi Kena selawat atas Nabi Dan apa yang kita buat pada petang ni adalah bercakap tentang Nabi ini terbaik Kena hari bercakap tentang Nabi nah, Nabi SAW juga pernah meriwayatkan hadis um, Allah SWT menerangkan wajah atas orang yang sentiasa ingat nabi sentiasa membacakan tentang nabi menyebutkan perkataan nabi menyampaikan perkataan nabi kepada orang lain dan orang lain boleh mengingatkan perkataan nabi dan orang lain pula menyampaikan kepada orang lain pula lagi maka golongan yang macam ni Allah berikan cerah hatinya cerah wajahnya cantik dirinya sebabnya dia sentiasa bersama dengan perkataan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam harapannya kita juga termasuk dalam golongan tersebut. Tonton, okey, balik kepada pengkisahan awal tadi, kita nak bercakap tentang Nabi naik langkahan pertama dan Nabi sebut amin. Nabi sebut amin kenapa? Para sahabat pun bila dah Nabi turun daripada mimbar selepas berceramah atau ber berkhutbah, maka sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, kenapa kamu uh, mengucapkan amin tak pernah-pernah ha, kita nak kita uh, imam yang sedasa naik atas mimbar adakah kita langkah dengan perkataan amin tak tapi kali tu saja nabi naik mimbar dengan perkataan amin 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 jadi para sahabat mempersoalkan kenapa rasul naik atas mimbar apa dengan perkataan amin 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 sebelum ni tidak disebut pun apa jawapan nabi ketika mana aku naik atas mimbar tadi hadirnya jibril alaihi salam tuan-tuan Hubungan Nabi dengan Jibril sangatlah akrab. Kerana apa? Di dalam bulan puasa ni Setiap kali Ramadan Jibril akan datang ke Nabi Bertalaki Quran Bertadarus Quran dengan Rasul Nabi akan membacakan Quran Memperdengarkan balik kepada Jibril Nabi kita tidak boleh membaca. Nabi membaca dengan kadar hafazan. Setiap apa yang nak, yang diturunkan wahyu oleh Jibril kepada Nabi, Nabi ingat. Dan Nabi sentiasa mengulangi Quran itu setiap kali Ramadan, Nabi akan bertadarus Quran dengan dengan Jibril AS. Sebagaimana yang kita buat pagi-pagi kita bertadarus, bertalaki juga sunnah Nabi dan juga sunnah Jibril AS. Okey, Jibril datang dan perkataan pertama yang Nabi Amin Nabi kata Jibril mendoakan pertama Jibril kata siapa yang masuk di dalam bulan Ramadan kemudiannya dia tidak diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan dia keluar daripada Ramadan menjadi orang yang sama maka tempat dia adalah di dalam neraka dia tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala tu dia tuan-tuan Nabi mengatakan amin Tuan-tuan bulan Ramadan bulan yang sangat mulia bulan keampunan. Kalau kita duduk dalam bulan Ramadan kita still malas untuk melipat kali gandakan amalan ibadah, maka kita duduk dalam bulan eh, sebagaimana bulan yang sama kita melakukan maksiat, maka kita ragui doa ini Nabi mengaminkan tuan-tuan. Doa Nabi, doa yang mustajabah Doa ini didoakan oleh Jibril Kepada orang yang masuk dalam bulan Ramadhan Tetapi tidak mendapat keampunan dosanya Daripada Allah Maka ha, Nabi pula mengatakan amin Bersetuju dengan bersetuju dengan doa Doa Jibril ha, tuan -tuan. Langkahan yang kedua Jibril berdoakan menyatakan ha, Siapa yang ada mak ayah lagi Siapa yang ada mak ayah lagi tetapi dia tidak berkhidmat untuk ibu dan ayahnya ataupun siapa yang ada apa nama mak ataupun ayah salah seorang daripadanya namun tidak berkhidmat kepada mereka maka mereka ini akan ditempatkan di dalam neraka jauh daripada rahmat Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan amin. Tu dia tuan-tuan bagi siapa yang ada ibu dan ayah inilah peluang kita mendapat redha Allah melalui insan ini redha Allah terletak redha wal walidain ha redha Allah bergantung kepada redha kedua orang tua kita hari ini hari ini kita menyambut hari hari ibu ha happy mothers day ha, kita menyambut hari ibu ha, dah telefon dah ibu kita dah whatsapp dah mak kita dah call tanya kabar mak kita tak lagi kalau tak ha, silakan tuan-tuan ha, yang dirahmati Allah dan tuan-tuan yang dirahmati Allah begitu uh, sidang penonton nabi naik langkahan yang terakhir ini doa daripada jibril adalah uh, siapa yang mendengar nama kamu yakni jibril kata siapa yang mendengar nama nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diikuti dengan berselawat atas baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak diikuti dengan selawat atas baginda nabi sallallahu alaihi wasallam maka sanya dia ini juga adalah orang yang celaka Tuan-tuan yang dirahmati Allah, tiga perkara ni ha, sangat penting dalam kehidupan kita kerana hadis ini adalah hadis yang sahih apa tuan-tuan untuk kita amalkan. Ha, yang pertama tadi, yang kedua tadi dan yang dan yang ketiga. tidak penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Yang pertama kita harapnya kita selesai. Kita kalau kita tak tak orang kata apa tak menghidupkan Ramadan kita yang 14 orang yang melihat ni semua sentiasa menghidupkan Ramadan Aa, mana ada orang yang apa nama nak dengar ceramah waktu-waktu ni mungkin mungkin ataupun dia ada page lain untuk dia dengar ceramah dan sebagainya jadi tuan-tuan yang berada bersama dengan kita dalam majlis ilmu ini mudah-mudahan semuanya mendapat keampunan pada Allah keampunan pada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan saya pergi kepada perkara yang kedua Begitu kita bertepatan dengan hari ibu lah pada hari ini, maka kita lihat dalam agama kita Abdullah bin Abbas. Uh, riwayat daripada Abdullah, riwayat daripada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini uh, sahabat kecil bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas ini sepupu bagi Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. Abbas bin Abdul Muttalib dengan Abdullah bin Abdul Muttalib. Ha uh, ni abang adik dan abang. Uh, Abdullah bin Abdul Muttalib adalah bapa nabi. Abbas bin Abdul Muttalib adalah apa? abang kepada ayah nabi. Uh, jadi sebenarnya nabi dengan Ab Abbas bin Abdul Muttalib itu bapa saudara. Tonton. Abdullah bin Abbas ini anak kepada Abbas bin Abdul Muttalib. Jadi nabi dengan Abdullah bin Abbas dia jadi sepupu. Uh, jadi Abdullah bin Abbas ni tuan-tuan dia ada kisah yang cukup banyak bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kecilnya sampai dia besar. Antara contohnya Abdullah bin Abbas ini pernah uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil dia letak dia di atas tunggangan baginda Nabi. Maksudnya dah Abdullah bin Abbas ni jadi pemboncing pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi suka ambil dia letak atas unta berjalan dengan Abdullah bin Abbas dan Nabi memberikan Nabi sentiasa memberikan uh, pesanan Uh, kepada Abdullah bin Abbas. Oh, minta maaf tuan-tuan. Ada gangguan sikit, ada orang call. Uh, ada orang call, jadi terputus sikit mungkin. Uh, Okey, kita sambung balik. Beginilah <coughs> bila kita live menggunakan headset. Okey, uh, ada gangguan lagi. Tak apa. Uh, Alhamdulillah setakat ni kita ada 12 orang yang bersama dengan kita. Ada juga di sini uh, Al-Fadil Ustaz Akmal. Uh, kita punya mantan naqib Uh, mantan naqib uh, masjid Sayyidina Umar Al-Khattab. Terima kasih. Bersama kita juga Muhammad Firdaus Haji Rosli. Ini naqib masjid Sayyidina uh, Osman Bandar Tur Razak. Uh, terima kasih tuan-tuan imam uh, yang turut bersama dengan kita pada uh, petang ni. Sambung uh, cerita Abdullah Ibn Abbas. Nabi pernah pesan kepada dia. Satu perkataannya, Ihfazillah, Ihfazukah. Uh, kamu jagalah Allah, pasti Allah, As Allah subhanahu wa ta'ala jaga kamu. Tuan-tuan, riwayat daripada Abdullah bin Abbas ni saya nak kisahkan bahawa Abdullah bin Abbas menyebutkan bahawa agama kita ada tiga kembar. Agama kita ada tiga kembar di dalam agama. Maksudnya tinggal salah satu tidak diterima amalan kita. Ah ha, tuan-tuan, tiga kembar. Ini tersebut di dalam kitab uh, Al-Kaba'ir, kitab dosa-dosa besar uh, apa tuan-tuan uh, tentang tiga perkara. <coughs> Abdullah bin Abbas meriwayatkan tiga perkara asas kembar. Yang pertama, kembar yang pertama dalam agama adalah Al-Quran dan juga Sunnah. Ha, ni. Ini eh, kita tidak dapat pisahkan tuan-tuan. Dalam agama kita, Quran dan juga Sunnah ataupun apa hadis Nabi SAW merupakan rujukan pertama. Undang-undang uh, terbesar dalam agama Quran dan juga sunnah Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala kalamullah sunnah ini adalah apa yang tertakluk kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari sudut perkataan nabi perbuatan nabi pengakuan nabi ini dua ini kalau kita hidup sebagai orang yang menerima hadis menolak Quran kita tidak beriman ha ni ha kita tidak diterima iman kita kita tidak diterima Islam kita sebab dua ini perlu dua amalan kita tidak juga diterima kerana dua ini adalah satu kembar kita kena terima Quran kita terima hadis Quran ini yang kita duk baca pagi-pagi bertadarus itu diturunkan secara mujmal Quran ini adalah secara umum kita boleh baca Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa hendaklah kamu menunaikan solat aqimus solah wa atuz zakah jadi siapa yang nak mentafsirkan aqimus solah ni nak menjelaskan aqimus solah ini yang akan memperincikan kaedah sembahyang adalah hadis Ataupun sunnah Inilah hadis akan datang menyatakan solat itu bermula dengan takbiratul ihram wa taqtatimu bisalam dan menutup dia dengan salam assalamualaikum assalamualaikum. Pergerakan solat itu adalah melihat kepada pergerakan Nabi. Allah turun ayat aqimus solah dan aqimus solah ini diperincikan oleh sunnah Nabi melalui syariat Nabi, pergerakan Nabi dan Nabi menyatakan bahawa kalau kamu nak solat lihatlah bagaimana aku solat. Sallu kama raaitumuni Usalli. Uh, ha, maka barulah kita faham. Arahan asal daripada Allah. Pergerakan solat adalah daripada hadis baginda Nabi SAW. Kalau kita menolak hadis, contohnya. Allah Ta'ala suruh kita semayang. Jadi bagaimana cara kita nak semayang? Dalam dalam Quran dia tak sebut kepada kita bagaimana cara nak semayang. Dia sebut secara umum saja. Jadi nak menjelaskan secara tafsil untuk kita semayang itu adalah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kenapa pegang dua benda. Pegang dua benda Nabi sebut. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Yang kamu pegang ha, benda ini dengan sebaik-baiknya, maka kamu takkan sesat buat selama-lamanya. Yakni Quran dan juga hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu dalam keadaan bayar zakat. Allah Ta'ala suruh bayar zakat. Akhimus wa wa'atuz zakat. Bagaimana cara, cara kita nak bayar zakat? Allah Taala tak sebut dengan kita ni kena bayar zakat uh, fitrah, za bayar zakat harta, bayar zakat apa pertanian, bayar zakat perniagaan, bayar zakat simpanan, bayar zakat emas. Tidak ada dalam Quran. Melainkan secara umumnya adalah zakat. Namun rincian daripada membayar zakat itu diterangkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kena bayar zakat zakat jenis apa ini adalah dijelaskan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam okey itu kembar yang pertama dalam agama ada feedback faham tak faham tuan-tuan <laughs> yang dirahmati Allah harapnya fahamlah ha uh, ini secara orang kata apa tidak dirancang apa yang kita nak bercakap pada benda ni okey tak apa uh, benda yang kedua riwayat daripada Abdullah bin Abbas kembar yang kedua dalam agama adalah uh, tadi aqimus uh, tadi Quran dan juga hadis eh, kembar yang kedua adalah aqimus solah wa atuz zakah ini kembar ini kembar tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita lihat dalam Quran, kita duk baca Quran dah, hari ni kita dah masuk juzuk yang ke-16 dah, kita bertadarus tuan-tuan. Kalau kita lihat dalam Quran, tidak pernah Allah membezakan di antara perkataan akhimu salah dan meninggalkan wa'atuz zakah, ita'i zakah. Kan? Ada solat, ada zakat. Ada solat, ada zakat. Maksudnya apa? Siapa yang solat, tidak menunaikan zakat, tidak sempurna diri amalannya. Tuan-tuan, ha, ni kembar. Ha, tidak diterima ha, tidak sempurna amalan dirinya Mak, kerana ini kewajipan sebab itu selepas kita buat kita kita solat solat namun kita enggan mengeluarkan zakat ha, ini asasnya kedua-dua ini merupakan apa nama uh, rukun Islam rukun Islam kita tunai apa, apa kita buat uh, semayang kemudian kita tunaikan zakat kita orang yang susah nak tinggalkan semayang. Kalau kita tinggal semayang, kita rasa hidup kita tak sempurna. Hidup kita tak lengkap. Sebab kita dah sentiasa lazimi semayang. Masuk zuhur, kita semayang. Masuk asar, kita semayang. Masuk maghrib, kita semayang. Masuk isyak, kita semayang. Masuk subuh, kita semayang. Kita tidur, kita bangun. Pukul tujuh pagi, dah telajak waktu subuh. Kita bangun dengan bergegas untuk kita tunaikan juga semayang. Kita rasa berdosa yang amat kalau kita tak semayang. Namun, adakah kita rasa benda yang sama kalau kita tak menunaikan zakat? Sedangkan kefarduannya sama. Ini kembar dalam agama untuk Allah Ta'ala terima amalan kita tuan-tuan. Kita semayang tapi kita tidak menunaikan zakat, sia-sia juga. Ini kembar. Maka sahaja Allah letakkan Quran dalam Quran. Akhimus salah wa'atuz zakah. Zakat ni saja boss saya dah cakap dah semalam bukan zakat fitrah saja zakat simpanan zakat perniagaan ha, boleh keluarkan zakat ha, kalau tak bayarlah zakat kepada PPZ ataupun kita nak keluarkan sendiri bayar zakat kepada asnaf-asnaf yang kita tentukan uh, asnaf masakin fuqara uh, asnaf uh, sabilillah uh, terpulang pada tuan-tuan asalkan kita menunaikan kefarduan zakat kita tadi tu okey jelas syaratnya jelas kembar yang ketiga ha kembar yang ketiga ini mungkin terakhir perkongsian kita tuan-tuan ha -tuan. ada masa lagi ada lagi panjang lagi lebih kurang uh, 10 minit lagi untuk kita tamatkan 30 minit uh, bersama selepas solat uh, Zuhur kedua sampai tu 2.30 okey tuan-tuan Hari ini saya punya kuliah, saya ulang kembali adalah kuliah ganti. Saya menggantikan Dr Akmal. Dr Akmal uh, dimasukkan ke IJN. buat proses uh, prosedur jantung. Katanya bypass jantung. Kita doakan kepada guru kita. Allah Taala berikan kesejahteraan uh, kemudahan kepada Dr Akmal, insya Allah. Dan saya bertindak sebagai ganti eh, di saat-saat akhir, insya Allah. Okey, kembar yang ketiga. Uh, kembar yang ketiga Alhamdulillah setakat ni ada 14 orang uh, Yang live uh, menonton bersama dengan kita uh, Pada petang ni uh, Kembar yang ketiga Dalam agama adalah disebutkan Abdullah bin Abbas Adalah uh, Anishkurli Waliwalidaik Hendaklah kamu berterima kasih kepada aku Kata Allah ta'ala, Dan kepada kedua orang tuamu Haa uh, ni tuan-tuan kalau siapa kaki semayang tetapi mengabaikan apa nama keperluan, kewajipan terhadap ibu dan ayahnya, Allah tidak terima amalan dia. Ini kembar, ini kembar. Allah Taala yang apa ni ini uh, diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas dalam kitab apa Al-Kaba'ir Imam Az-Zahabi. Al Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang ketiga, yang ketiga ni kamu berterima kasih pada Allah Tanda bagaimana kita berterima kasih pada Allah ni Kita tengah dah buat amalan-amalan Kita semayang Kita buat semayang sunat Kita buat semayang terawih Kita bangun sahur Kita bangun apa untuk kita berfiyah mulai malam hari Kita membaca Quran Ini semua tanda kita bersyukur kita kepada Allah SWT Namun adakah kita bersyukur terhadap kedua orang tua kita? Allah Taala perintahkan selepas kamu bersyukur pada aku kamu kena terima kasih banyak kepada kedua ibu dan ayah kamu. Ha tuan-tuan, ini satu teras dalam agama kita. Lepas Allah, lepas Rasul, ibu dan juga ayah. Kita lihat hari ini hari ibu kan. Berapa kali dah kita ulang hari ibu. Adakah kita layak untuk membalas jasa ibu dan ayah? Adakah orang yang dalam dunia ni dia boleh balas jasa mak dan ayah dia? Tak terbalas kita jasa dan ibu dan Ibu dan ayah kita tuan-tuan Sebesar mana jawatan kita Sehebat mana kita Sekaya mana kita Sejauh mana tinggi darjat kita di dalam masyarakat Ibu dan ayah kita itu Lebih utama ha? Yang perlu kita jaga kebajikannya Tuan-tuan ha, sebagai contoh Dan kalau kita boleh bagi rumah kemak kita pun kereta kemak kita pun bagi hidup mak kita apa nama hidup senang dengan kita pun tak terbalas lagi jasa kita dengan ibu dan ayah kita dan kalau kita hari ini pun happy mothers day hari ini pun kita beli kek kita beli emas kemak kita pun tak terbalas lagi mana dalilnya tuan-tuan mana dalilnya dalilnya berlaku pada zaman Saidina Umar khalifah Islam yang kedua zaman Saidina Umar Al Khattab Saidina Umar dia seorang pemimpin yang dia turun ke bawah. Dia dia turun dia lihat kepada apa orang luar, orang bawah, ground dia lihat kehidupan mereka dan Saidina Umar pernah terjumpa dengan seorang perempuan. Seorang perempuan ini ini tersebut di dalam kitab Muhimmah fil Ilmil Hadis. Kitab Muhammad ada mengisahkan kisah ini Saidina Umar jumpa dengan perempuan ini Dan perempuan ini sedang uh, bermain dengan ayahnya Perempuan ini sedang bermain dengan ayahnya hmm. okay. Zaitun Maknuh Assalamualaikum Waalaikumsalam Izyanti Zainal uh, Bagus, Alhamdulillah Okey, tuan-tuan Saidina Umar tengok seorang perempuan sedang bermain dengan ayahnya dan Sayyidina Umar kagum melihat perempuan tadi melayani ayah dia. Sayyidina Umar tengok daripada jauh bagaimana perempuan ni layan ayah dia. Dan dikagum sampaikan dia mendekati. Dia dilihat, dia lihat perempuan ni buat apa dekat ayah dia. Perempuan ini bermain, kalau bahasa kita-kita hari ini, main guli lah. Main guli dengan ayah, main cakar-cakar tanah dengan ayah. Kenapa macam tu? Rupa-rupanya ayahnya adalah seorang tua renta yang nyanyok. Orang perempuan ni, anak perempuan ni dia setia duk layan ayah dia. Sehingga kan Sayyidina Omar dalam kisah tersebut mengatakan Sayyidina Omar melihat perempuan ini menjadi kuda tunggangan kepada ayahnya. Sampai ke tahap tu tuan-tuan. Perempuan ini melayan ayah dia yang nyanyuk, yang pakai pampers, yang tua renta, yang tak ingat apa. Ayah dia kembali menjadi kanak-kanak, menjadi budak-budak. Setia anak perempuan ini melayan ayahnya. Dia tunduk, dia jadi macam apa? Musang berjanggut tu. Apa nama apa uh, sultan tu jadi kuda kepada perempuan tu kan? Ha, macam tu lah. Ha? Naik kuda di belakang. ayah apa, ayah dia duduk di belakang. Dia jadi kuda tunggangan untuk ayah dia. Kagum sangat Sayyidina Omar. Sayyidina Omar yang daripada jauh terus merapati perempuan ini. Terus menegur perempuan ini. Dan Pak Dan Saidina Umar mengatakan bahawa kepada perempuan ini tahniah kamu. Tahniah kerana kamu telah melunasi tanggungjawab kamu kepada ayah kamu. Tapi anak ni kata apa? Satu tamparan kepada Saidina Umar. Anak ni kata, "Wahai uh, khalifah Amirul Mukminin, aku belum lagi layak dikatakan membalas jasa ayah aku ini." Belum. Walaupun aku dah layan dia, dah main tanah, main guli dengan dia, jadi kuda tunggangan untuk dia. Belum lagi. Kerana apa? Kerana dia kata, wahai Sayyidina Omar. Dalam aku melayan ayah aku ni yang sakit yang macam ni ni. Dalam hati aku, jauh di sudut hati aku ni. Aku bercita-citakan kepada ayah aku ni bila lah dia nak mati. Sebab dah tak larat nak jaga orang lah, tuan-tuan. Dah tua rentar dah. Kita ni ada tak ada tak pengalaman? Mungkin ada pengalaman macam tu. Mak yang tidur lama pakai pampers dan sebagainya. Kitalah anak yang sentiasa paling orang kata apa? Paling berjasa kepada orang tua kita. Kitalah yang tapi jauh di sudut hati kita ni. Ya Allah, lama mana lagi lah mak aku nak hidup macam ni. Dan kita reda dah kalau Allah nak taat Allah Taala nak ambil nyawa mak kita ni silakan. Ayah kita yang tua renta ni silakan. Itu. Inilah yang membuatkan tamparan kepada Sina Omar. Sungguh. Anak-anak, dia walaupun jaga sejauh mana pun orang tua dia, dalam hati dia bercita-cita bila mak dia nak mati. Namun kita lihat bagaimana orang tua kita jaga kita, tuan-tuan. Kita lihat bagaimana ibu dan ayah kita jaga kita, tuan-tuan. Kalau kita kena sakit, dia angkat tangan dulu minta, Ya Allah, mintalah anak aku ni sembuh dan ambillah penyakit anak aku ni bubuh dekat aku. Ha tu. Terbalik tuan-tuan. Antara kita dengan mak kita, mak kita dengan kita, kita dengan ayah kita, ayah kita dengan kita. Sebab itulah tuan-tuan. Sebab itulah kita dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena apa? Kita kena Bersyukur, terima kasih kepada Allah dan yang keduanya kita kena berterima kasih kepada kedua orang tua kita semaksima yang boleh hidup kita walaupun kita tak boleh nak membayar jasa, membalas jasa kedua orang kita sehabis mungkin, mungkin kita boleh menggembirakan hati orang tua kita dan doa orang tua kita lebih hebat daripada doa seorang wali, tuan-tuan. Doa orang tua adalah lebih hebat daripada doa seorang wali. Kalau kita nak apa, kita pergi kat mak kita, kita minta mak kita doakan kepada kita. Doa dia dimustajabkan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini perkongsian kita pada tengah hari ini. Saya lihat jam 2.30 uh, minit petang. Uh, jadi uh, kita sembang-sembang kita ni mudahan uh, bermanfaat untuk hari ini. Saya pun tak tahulah nak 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 kategorikan tajuk apa yang kita ni tapi uh, ala kuliah kita bawakan kisah uh, mimbar tadi dan yang kedua kita bawa tiga kembar di dalam agama yang perlu kita ikuti satu persatu mudahan amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang pastinya tuan-tuan kita sudah pun berada pada hari ke-16 Ramadan dan kita bakal masuk hari yang ke-17 Ramadhan. Kita kiat menghampiri hari yang dikatakan Nuzul Al-Quran. Hari penurunan Al-Quran. Uh, diturunkan daripada langit, uh, daripada Baitul Aizah kepada langit dunia secara sekaligus dan Quran ini diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara mutawatirah berdasarkan kepada peristiwa-peristiwa yang dihadapi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi peristiwa nuzul Quran ini insya-Allah akan diceritakan oleh ustaz-ustaz penceramah yang lain dan mudah-mudahan pertemuan kita pada petang ini pertemuan yang ketiga kali. Saya ingat pembukaan Ramadan saya dah buat semalam saya buat hari ini saya bertindak sebagai ganti Mudah-mudahan dapat memberikan uh, manfaat kepada kita semua uh, berdasarkan apa yang kita kongsikan. Sekali lagi uh, Yasmin Abu Hanifah Assalamualaikum wabarakatuh. Terima kasih banyak uh, kepada yang turut sama menonton bersama kita pada petang ni. Hmm sekian dulu daripada pihak saya. Mudah-mudahan uh, diterima amalan kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa teks mak masing-masing untuk mengucapkan uh, happy birthday, uh, happy Mother's day. Eh ibu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahuwataala, cukup. Hazza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.